Assalamualaikum, nama saya Afham, ini Syafiq. Hari ni kita nak buat burger, Phatboy burger, klasik Kasbah. Tapi special sikit lah ini, kita buat double cheese burger meleleh ni, ada punya cheese. So, kita nak mula kita nak buat caramelize onion dia. So, Syafiq akan potong onion ni dan kita akan buat caramelize onion. Sekarang ni kita tambah air sikit. Pasal kita tak nak dia hangus. Okay, sementara tu Syafiq nak buat burger kita. Untuk double cheese ni kita pakai patty, 2 patty, 100 gram 100 gram. So kita akan buat bulat dulu. Kita mempat. Lepas tu kita akan buat burger. Sekarang kita akan tambah buah delima punya concentrate. Kita dapatkan sekarang dapat konsistensi dia. Sekarang ada sos-sos sikit. Okay, sekarang kita buat burger. Okay, sekarang ni bag patty dah jadi 100 gram. Kulitnya sangat-sangat panas. Syafiq akan mulakannya 2 session. Okay, ni bahan-bahan nak buat kita punya sos.